Assalamualaikum. So, welcome back to Makan with Sandy. Kita ada dekat Taman Molek di Taman Johor Jaya. So, kita nak cuba nasi kandar ni. Kita pergi food guide, El kata ni yang paling sedap ada di Johor. So, mari kita pergi. Kita try makan nasi kandar. Okay, jom. Let's go.